Boleh tak pergi ikan tu? Eh? Berasa? Mana lu? Agak malak tu? Ha, malak. Dia main tak tarik, sahabat. Dia main tak tarik, sahabat. Tarik tu. Dia main tak tarik. Oh, tolong tarik sahabat, cuk. Tolong tarik. Ya, jangan lewat-lewat. Takut dia. Takut dia lohu, sahabat. Takut dia lohu. Takut. Takut dia lohu. Main katak yo, main saya ke baru makan. Wih, siapa? Wih, kau masuk. Wih, kau masuk. Oh. Segarak, ya? Segarak. Dia tengok kereta, dia takut. Segarak, ya, ikan? Segar? Kalau tak boleh ikan, jat dia. Boleh tak ikan, ya? Kalau tak boleh, masih ajak. Tengah, ya, takut. Dia takut selu aja. Kalau ikan lucu, kena je. Tak ada, ya. Ya, pandai tipu kita, Pak. Pandai ya tipu kita. Oh, celakak yang lagi tipu kita. Kali tak boleh kita tolak eh. Eh, yang ni. Boleh tak? Malaysia tak kena siap. Dua buku dah pada hal. Oh, ingat kau Gabriel naik telur. Astagfirullahaladzim, bukan nak tele, astagfirullahaladzim. Aku dah ingat nanti apa tu bagi palekat aku. Oh, dah nyakit jatuh hak etek. Hak etek apa? Aduk hak etek. Alah, mau ambil jalan tu. Kena nyakit jatuh apa? Kena nyakit jatuh. Oh. We use setengah lu, lipat lu. Lipat. Nanti lu. Dia turun dulu, mula-mula cek ada kayu aduk. Tunggu dia. Hmm. 1.5. Celaka. Oh, sore turun. Baik, kita belanja deh. Jaga-jaga screenshot, jaga screenshot belakang saya itu. Fuh. Baik. Kemah itu.